Hai, saya Siki, Cikgu Gubun. Hai, saya Siki, Cikgu Gubun. Hari ini Siki nak ajar macam mana nak tanam pokok Philodendron Birkin. Okey, ramai yang tanya Siki, pokok Philodendron Birkin ni macam mana nak tanam. So, saya dah tanam banyak kali, tak jadi. So, saya tanam pokok jadi buruk, pokok jadi tak cantik. Macam mana nak gemuk kan, macam mana nak jadi dia rimbun. So, dalam video ni Siki ajar macam mana nak rimbunkan pokok Philodendron Birkin daripada awal kita beli sehingga kita penjagaan dia, sehingga dia berjaya subur dan gemuk lah. So, kalau tengok sekarang ni Siki punya pokok Philodendron Birkin ni yang gemuk subur ni, Siki tanam rimbun ni selama 4 bulan. Jadi korang kena tengok video ni sampai habis, macam mana nak tanam pokok Philodendron Birkin yang subur macam ni. Alright, so tengok video ni tau sampai habis dan jangan lupa share video ni. First kali kita kena tahu macam mana nak buat pemilihan pasu. Okey, pasu ni, okey, pasu ni Siki beli kat DIY Tanjung Malim. Jadi pasu ni Siki ambil size dia, kalau ikutnya lebih kurang sekaki je. Dia punya daripada sini sampai sini lebih kurang sekaki lah dia punya mulut dia kan. Kalau yang besar yang sebelah Siki ni, yang ni sekaki lebih, dekat 2 kaki dia punya mulut dia, yang ni yang besar. Okey. Lepas tu pasu ni terpulang lah nak beli pasu petak ke, pasu bulat ke, terpulang. Tapi kalau macam Siki aja sebelum ni yang tanam Monstera Nasoni tu, kalau dekat bucu sesuai pasu petak, kawasan bucu. Kalau kawasan biasa ataupun kawasan, tapi bucu pun boleh guna. Tapi kalau pasu yang jenis petak ni Siki rasa sesuai lagi berada di bucu, sebab dia ada shape sama dengan kita punya bucu rumah kita tu. Untuk pasu bulat ni boleh juga letak dekat bucu, tapi kalau bukan bucu, beli bulat. Haa, tu maksud Siki eh. Faham kan? Jadi yang ni lebih kurang sekaki lah. Kalau kat DIY harga dia lebih kurang RM16 pasu ni. Dia ada lekuk-lekuk ni. Ini Siki promote pasu DIY. Sagi habis pasu DIY. Okay, alright. Lepas tu berapa pokok kita nak tanam dalam satu pasu ni? Kalau ikutnya pokok yang Siki beli sekarang ni 3 pokok. So hari ni Siki nak buat teknik yang sebelah Siki ni, yang pokok lama ni Siki cucuk dulu 4 pokok. Kalau tengok yang daun besar tu 4 pokok, Siki masukkan dulu 4 pokok 4 bulan umur dia. Lepas tu Siki tanam lagi 2 pokok kat depan ni yang rendah ni. Yang ni baru tanam lebih kurang dalam 2 minggu ke 3 minggu je tu. Ni pokok yang depan ni, yang ni baru tanam. Okey, yang lain yang besar yang tinggi ni dah 4 bulan. Kenapa Siki buat macam ni? Sebab nak bagi dia nampak rimbun. Kalau kita tanam hanya satu pokok saja, nanti tak rimbun lah. Memang nak dapat dia rimbun, nak gemuk besar memang lambat. Jadi kita kena tanam banyak sikit. Okey, so kita kena tanam banyak sikit. Okey, kalau tengok ni, kalau kita tanam sepokok aja macam ni, tengah-tengah pasu ni kan. Kita tanam sepokok aja, nak dapat dia rimbun memang lama lah, ambil masa yang lama. Jadi kalau macam kita nak bagi dia nampak cantik dan rimbun dalam masa orang kata 4 hingga 5 bulan, so kita terpaksa keluar modal banyak sikit untuk beli dia 5-6 pokok. Macam yang Siki tunjuk ni ya. So yang ni Siki beli 5-6 pokok lah. So ambil masa 4-5 bulan, dia dah keluar pucuk banyak. So nampak dia segar, nampak dia penuh lah satu pasu. Okey, ini bukan sepokok lah. Ini ada 6 pokok dalam ni. Tapi 6 pokok tu kita tak boleh tanam 6 pokok serentak. Tak boleh tanam terus 6 pokok. So start lah dengan tanam 3 pokok dulu. Lepas tu kita akan tambah, sebab kita nak bagi yang 3 ni dia besar dulu, ataupun 4 pokok yang besar dulu. Lepas tu nanti kita akan tambah keliling dia. Okey, faham tak? Dah nampak kan dia punya gambaran macam mana kita nak bagi Birkin ni nampak dia gemuk. Kalau tengok dalam Siki ada post dalam kita punya group Indoor Plant Lover ni, macam mana dia punya Birkin yang lawa tu, yang dia boleh tinggi berimbun tu kan. So tu teknik tanaman sebenarnya. Kalau tak kena dengan gaya, kalau tanam sepokok yang macam ni kan, memang tak jadi lah. Memang takkan lawa. Sebab Siki dah kira pokok dia itu 7 pokok. Dia masa dia apa pokok dekat nursery tu yang lawa, Siki tengok dia punya dalam batang dalam tu dia tanam 7 pokok baru dia merimbun. Okey, pokok yang dekat nursery yang dia buat rimbun tu bukan dia tanam sepokok lah. Jadi ilmu yang Siki nak kongsi hari ni, bila tengok pokok orang tu tanam rimbun dan cantik,
tengoklah berapa banyak dia tanam dalam tu dan berapa anak dia ada. So kita belajar yang tu lah. Jadi sikit bila kita ada sikit pengalaman lah, sikit ilmu, bila kita tengok dekat nursery tu, oh lawanya pokok bekin dia tanam kan. Kita pun pergilah kelebek. Ha, bahasa orang Kedah kata kelebek eh. Pi kelebek lah, pi tengok, pi usah tengok, selok dalam daun dia tengok, kita kira satu persatu. Oh dia tanam kena ada 7 pokok sebenarnya. Ni pokok tu sebenarnya bukan anak dia sebenarnya. Kalau anak dia, mesti dia akan tumbuh dekat dengan mak dia tau. Tapi ni tak, dia tumbuh jauh-jauh. Ha, maksudnya bukan dia tumbuh, kawan tu, orang yang tanam dekat nursery tu lah yang letak. Okay, kena ada kat sini pokok, sini. Macam sekarang ni lah, sikit letak, ada dalam ni 6 pokok, faham tak? Haa, tu dia cerita dia. Kalau tak, kalau tanam tu nak buang tanah asal tak. Haa, okay, saya sikit ajak. Nak buang tanah dia tak naik kat tepi, dia naik ke atas bekin ni. Haa, betul? Dia akan, bekin ni dia akan naik ke atas dan dia akan membuka dia punya daun dia tu. Dia akan naik meninggi. Jadi itu yang sikit kata. Hari ni ilmu berharga untuk yang 26 orang tengok sikit punya live ni dan yang berada di YouTube sikit nanti. Ilmu yang berharga sikit nak kongsi, macam mana nak berkin tu nak bagi rimbun macam ni sekarang ni. Lepas tu macam mana nak tanam dia, strategi dia. Dia kena ada strategi ke ataupun teknik lah tanam dia. Kalau kita main tanam saja, main taram saja, dia takkan dapat rimbun, dia takkan dapat gemuk. Faham kan? So dia takkan dapat cantik. Sebenarnya kita tanam pokok ni nak bagi nampak cantik. Tapi bila tanam pokok je, bila nak cantik? Ataupun tanam lah tak pun nak jadi apa dia punya color daun dia tak syok lah kan? Okay. Macam kami rimbunkan juga 3 pokok duduk dalam. Ha, betul. Okay pun pandai. Tanam 3 pokok lepas tu besar-besar no? Okay. Bakir ni tak beranak ke? Dia kalau sikit tengok dekat nursery tu, tak nampak lagi dia keluar anak. Sebab anak dia, mereka ambil, tak nampak lah. Sebab walaupun pokok dia dah besar pun tak nampak dia keluar anak kat tepi. Tapi mereka ambil dia punya batang dia untuk buat anak. Hari sikit akan kongsi yang macam mana nak buat anak dia. Kalau bakir tu condong apa ya? Condong tu mungkin dia ikut cahaya. Condong. Sebab kalau kita tak lah rumah, cahaya tak cukup, dia akan condong ikut cahaya. Tapi kalau nak bagi dia tegak balik, kalau katalah dia condong macam ni kan, dia condong macam ni, so pusing pasu tu, bagi dia duduk belah sini pula, nanti dia akan ikut balik cahaya tu. Tapi kalau macam sikit tanam ni, rasa dia condong tu, kita tarik-tarik sikit tanah dah macam ni ya. Nampak kan? Tak ada masalah, okay? So berkin ni antara pokok yang lasak juga sebenarnya. Siapa yang mereka tanam, mereka kata payah nak jaga pasal apa tu? Kalau dah semakin gemuk dan besar, masih boleh bernafas ke? Boleh kat dia. Okey lah. Ni soalan kat dia ni sikit jawab dengan bagi ilmu lah. Analogi dia. Analogi dia, kalau kita ada 9 orang anak. Tapi kita masak nasi satu pot. Mana nak cukup untuk 9 orang anak? So kalau kita nak tanam dia ramai-ramai, macam ni, banyak-banyak ni, kita kena bagi dia punya baja tu cukup untuk, kalau kata 6, 6 pokok ni, 6, orang kata apa, kan, apa, jumlah baja tu cukup untuk 6 pokok. Kalau tanam 6 pokok, bagi baja untuk sepokok, dia akan tak boleh bernafas lah. So, dia tak akan membesar. Faham lah? Okay, kalau berkin tu macam okay lah eh. So, sikit dah jawab lah soalan-soalan yang kat situ. Sambil-sambil sikit nak tunjuk lah. So, kita nak start. Okay, hari ni sikit nak ajar macam nak tanam philodendron berkin. Jadi, sikit terpaksa ulang 2-3 kali. Sebab kita nak rakam dekat YouTube dekat phone sekali. Dekat Facebook sekali. So, philodendron berkin ni antara pokok yang cantik bagi sikit. Dan kita berharap untuk dapatkan daun philodendron berkin ni berwarna putih banyak daripada warna hijau. So hari ni sikit akan ajar macam mana nak dapat daun philodendron berkin yang cantik dan macam mana nak bagi dia gemuk. Okay. So first kali kita okay, kalau tengok pasu sikit ni, dia berlubang dekat bawah tu ada 6 lubang, 6 ke 5 lubang, 4 lubang. 4 lubang. Lepas tu sikit akan letakkan coco fiber dekat permukaan bawah. Okay, sikit ajar macam mana nak bubuh tanah. Selalu nak bubuh tanah dalam pasu yang lubang dia besar, kena letakkan satu orang kata apa, hadangan ataupun tutup dia punya lubang tu
Sama bagi dia. Nanti bila kita siram, air dengan tanah tu keluar dekat lubang basuh bawah tu. Jadi dengan cara yang mudah, sikit cari koko fiber. Koko fiber ni sabuk nyok, bahasa Kedah kata sabuk nyok. Sabuk nyok yang belah belakang dia, yang keras tu. Okey, kita akan letak di bawah ni. Nampak ah? Sikit akan letak dekat bahagian bawah ni untuk cover dia punya lubang. Bila kita isi tanah nanti, dia tak akan turun dekat lubang tu. Okey. Nombor dua, nanti bila kita siram, air tu tak turunkan tanah kita melalui lubang tu. So kita kena cover sikit. So kalau pasu tu besar, ataupun pasu yang jenis siramik tu, pasu yang batu tu, lubang dia dapat buat besar tau, besar ni. Jadi cara dia kita susun batu. Susun batu yang leper untuk cover, tak nak bagi lubang tu terus bila kita siram air turun. So kita cover sikit lah, okay? Tak mau bagi air tu turun. Alright, lepas tu, okay, ini dia punya tanah. Tanah ni memang sangat-sangat sikit titik berat kan dalam penanaman. Kalau boleh kita okay, ni dekat tangan sikit ni adalah tanah jadi daripada Kak Umi. So sikit ada simpan lagi satu pack tanah jadi ni. So siapa-siapa nak dapat tanah jadi, boleh dapatkan dengan Kak Umi. Ha, ni pun dalam ni pun ada formula yang sikit bagi. Okay, so tanah jadi. Lepas tu, tapi tanah jadi ni sikit dah campurkan siap-siap lah dalam sikit punya tanah yang sikit dah bawa ni. So yang tanah jadi tu sikit nak guna untuk tanah sayur nanti. Okay, alright. Lepas tu, okay. Wah. Okay, yang ni dalam baldi sikit ni ada sabut. So nanti formula untuk tanah ni sikit kongsikan sikit formula dia. First kali dalam bacuan tanah, dia tanah ni korang boleh beli dekat nursery terus yang dia tulis tanah 5-in-1 ke 6-in-1 ke. Kalau tengok dia ada sabut, ada sekam padi bakar, dia ada tanah hitam ke, tanah merah, tanah bakar. Lepas tu ada lagi lah dolomite ke apa benda yang tu lah dalam dia punya apa dia punya ingredient dia tu. So kalau ada sabut, ada bagai yang tu, lepas tu bila kita buka nanti tengok tanah dia poros macam yang sikit nak tunjuk ni, jadi kita boleh guna tanah tu. Okay, faham? So kalau nak buat sendiri pun boleh, tak ada masalah. Okay, dekat dalam YouTube sikit ada sikit aja macam mana nak buat tanah campuran, boleh tengok dalam YouTube tu. Okey, lepas tu kalau tengok sekarang ni pasu yang sikit dah tutup lubang bawah dia tu, kita tak nak bagi berat kita punya pasu ni. Nanti kita nak angkat benda ni berat, lepas tu dia duduk pula dalam rumah. Jadi sikit masukkan dulu sabut. Sabut sahaja. Ni yang sikit pegang ni. So sikit pegang ni, ni sabut sahaja lah. Sikit masukkan dulu dekat layer bawah sekali. Ni dia punya sabut, sikit akan masuk kat layer bawah sekali. So tujuan dia, yang sikit masukkan sabut kat layer bawah sekali ni, tak mau bagi kita nak angkat pasu ni berat sangat. Sebab kita nak ngisi, takkan nak ngisi semuanya medium kan. So kita isi sabut dulu, isi dia sampai half pasu pun tak apa, setengah pasu tak ada masalah, isi sabut ni. So ni sikit tengah isi sabut bagi pasu ni taklah berat sangat kita nak angkat, sehingga half daripada kita punya pasu. Okey, bubuh lah. Sebab nanti korang angkat pasu ni tak taklah berat sangat. Alright. So dah ada 30 orang tu tengok live segi ni. Tolong share lah. Tolong share. Tak mau share pun tak apa. Okey. Lepas tu sikit nak tunjuk tanah yang sikit dah peram. Tanah ni sikit buat pemeraman ataupun fermentasi selama sebulan. Asal dia dalam ni ada sabut. Kalau tengok video, kalau tengok Facebook ataupun YouTube sikit sebelum ni, yang sikit ajar tanah Monstera Nasoni pun tanah ni juga sikit pakai. So ni ada, dalam ni ada sabut, ada sekam padi bakar, ada tanah hitam, tanah lepas tu tanah merah, lepas tu ada dolomite, ada azomite, adalah bahan-bahan. Lepas tu ada soil treatment dalam ni. Jadi sikit peram kan menggunakan soil treatment dan kompos bakteria selama, sorry lama masuk, Abang Zek Labuan baru masuk eh. Okey. So yang ni sikit peram selama sebulan dan alhamdulillah kalau tengok dia punya hasil dia, dia punya tanah dia sangat-sangat lembut dan sangat-sangat poros. So tanah ni pun sikit ada bagi, kalau korang nak beli boleh dapatkan daripada Kak Umi Bangi.
Kak Umi boleh share lah tanah jadi Kak Umi punya tanah tu. Jadi formula dia lebih kurang formula sikit. Okey. Tapi tanah jadi tu lagi power lah. Dia 10 in 1. Okey, boleh beli dengan Kak Umi tanah jadi. Alright, so kita tengah mengisi tanah. Tanah yang sangat-sangat gembur, gebu. Tengok ah. Okey, ni dia punya formula tanah dia. Kalau dah terima kasih promosi tanah. Okey. Kalau tengok dia punya tanah memang gembur, gebu, cantik ya. So kita mau tanam macam ni ya. Jadi kalau nak tanam philodendron berkin ke, nak tanam jenis pokok jenis indoor plant ni, dia tak boleh tanam tanah keras. Tanah yang orang kata padat. Okey, kita tengah mengisi. Lepas kita dah mengisi. Nah, maaf lipan dah. Okey. Lepas kita dah mengisi, ada lipan ya. Lipan kecil. Mati je kot. Okey. So sekiranya isi, lepas tu kita ukur dulu pokok kita. Jangan isi sampai penuh terus. Tengok ah ni eh. Kita ukur dulu. Okey. Nampak ah? Nampak ah? Kita pastikan nanti kita punya tanah dekat bawah tu yang kita mengisi ni, dia punya batang yang dekat atas ni, batang yang dekat atas saya tengok ni. Okey, kita tengok batang yang dekat atas ni sama dengan permukaan atas mulut pasu. Nampak? Faham? Okey, sama dengan permukaan mulut pasu. Okey? Kalau tengok sekarang ni pokok skim macam tu. Nanti bila kita menyiram, bila pokok ni dia duduk atas sikit, air tu akan turun ke bawah. Jadi dia tak akan bertakung dekat pokok kita. Bila dia tak bertakung, pokok ni tak akan jadi busuk. So dia kena ada sikit bun. Dia kena ada sikit macam batas dalam pasu kita tu. Bagi dia tinggi sikit. Tu untuk berkin lah. Okay. Alright. Tengok ah. So sikit tengok tak sat dia punya batang dia tu bawah lagi. Kita tambah sikit lagi tanah. So tanah ni korang boleh buat sendiri ataupun korang boleh beli. Yang ni sikit buat sendiri lah. Lepas tu sikit fermentasikan dia sebulan dengan kompos bakteria dengan soil treatment. Lepas tu dah boleh guna. Okay. So kalau tengok sekarang ni. Okay, pokok bila dah bila kita dah beli daripada nursery. Okay, ni dia punya tips lah. Pokok kalau beli dekat nursery, jangan terus kita tanam. Ataupun jangan terus kita walk masuk dalam rumah. Kalau kita nak tanam dalam rumah lah, dalam indoor kan. Kalau boleh ataupun perlunya kita buat rawatan dengan kawalan serangga. Jadi sikit pakai ni lah. Ni sikit punya produk biocontrol ni. Jadi dalam ni ada tembakau, ada neem, ada bawang putih. So ada ekstrak daripada pokok-pokok yang serangga tak suka. Macam daun kapal terbang. Okay, dalam ni ada. Jadi sikit ekstrak ikan benda ni dalam ni. So spider mite tak suka bau ni. Sekiranya try, spider mite memang tak akan berada bawah pokok kita bila kita dah spray ikut jadual. Okey. Jadi bila kita dapatkan pokok ataupun kita baru beli pokok daripada nursery, banyaknya berkin dia. Okey, bila kita baru beli pokok daripada nursery, kita semburkan dulu. Sembur pada waktu petang, sembur dulu sehari sebelum kita nak tanam. Sembur biar serangga tu lari dulu keluar daripada kawasan rumah kita ataupun keluar daripada kawasan kita. Lepas tu baru kita tanam. Okey. Jadi lepas tu tips yang kedua, kompos bakteria tu beli di mana? Adli sikit ada jual tapi hanya yang mesej sikit ataupun cari dekat sikit je sikit bagi. Kalau yang dekat Shopee sikit tak letak kompos bakteria. Oh, ni kalau tengok berkin ni dia punya kedudukan dia adalah sama level dengan bibir pasu. Dia punya kedudukan pokok. Jadi kita akan tanam start daripada sini sampai sini. So tanah dia, kalau kita pegang macam ni kan, masukkan jari, kita pegang ataupun kita masukkan jari macam ni. Kalau dalam tu dia rasa lembut, selalunya akan lembut sebab mereka pun akan tanam berkim menggunakan medium yang lebih kurang sikit aja ni. So kita akan rasa lembut, tak perlu dah tukar tanah dia. Okay? Tapi kalau kita masukkan jari rasa keras, yang tu tanah dia kena buang sikit. Jangan buang banyak sangat, takut nanti akar dia stres takut mati. Jadi tanah ni kalau ikut sekarang ni sikit pegang, so tanah dia lembut lah pokok ni. Pasu ni. Lepas tu okay, tips yang sikit nak bagi tahu bila dah kita nak tanam lah, macam
sehari sebelum kita nak tanam ataupun apa kita nak tanam petang ni, so pagi tu jangan siram. Okey? Pagi tu jangan siram. So kalau tengok sekarang ni pokok ni tak disiram daripada semalam. Jadi dia tanah dia kering. Sebab dia bila kita nak cabut nanti, kes kita cabut ah. Bila kita cabut, ha nampak? Dia senang dicabut. Kalau kita siram nanti tanah ni lembik, dia akan melekat dan dia akan boleh pecah. So kalau ni ha goyang macam ni pun dia tak ada masalah. Nampak ah? Dia melekat macam ni. Okey? So 27 orang ni tolong share-share sikit punya live ni bagi ramai lagi kawan-kawan kita tengok. So kalau sekarang ni sikit dah boleh pegang tau pokok dia macam ni. Boleh pegang. Maksudnya tanah ni dia punya akar dia dah ada banyak lah. Dekat dia punya ni akar dia. Ni akar dia. Jadi dia dah pegang dia punya medium dia ni. Dan kalau kita tengok medium dia ni, dia ada sabut, dia ada sekam padi bakar. Okey, apa tujuan sekam padi bakar? Sekam padi bakar ni dia akan bagi pembiakan mikroorganisma dalam tanah. So dia akan bagi makan dekat mikro tu sebab dia ada unsur karbon. Jadi kalau kita tengok dia punya apa dia ada bubuh sikit sekam padi bakar dalam ni. Itu je. Dia pakai sabut dengan sekam padi bakar. Dua medium dia yang dia pakai dan tanah merah sikit. Tiga medium. Tapi hari ni sikit ajar korang macam mana nak buat dia punya tu. Kita tambah sikit dengan baja wangi sebuk dalam medium dia ni eh. So kita dah masukkan tanah tu. Tapi sebelum tu dalam medium yang sikit buat sebelum tu pun ada dah baja wangi sebuk ni. So ni baja wangi sebuk sikit. So dia berserbuk lah. Okay, dia bukan berpelet, dia berserbuk. So dalam tiga korang tu. Okay. So bila dah buka, baja wangi pun dah terasa wangi. So siapa pernah guna kat tangan baja wangi sikit, baja wangi sebuk. Okay, dah root bound to base. Ha, ya yeah, betul. Dan share, terima kasih Abang Zed tolong share. Okay, so ni baja wangi sebuk. Bila kita buka tu, dia ada bau wangi lah eh. So tak ada lah bau wangi macam perfume ketiak sikit ni. Alright. Eh, tak ada lah bau wangi macam pewangi korang. Abang Zed dah pakai kan, syok kan bau dia kan. So bau dia wangi sikit. Jadi siapa nak beli boleh beli dekat AJ sikit tu. So yang ni baja wangi sebuk, berapa harga baja wangi sebuk tu? Harga dia RM25 satu pack ni, 1 kilo ah, RM25. Jadi kita akan masukkan baja wangi sebuk ni dekat dalam medium kita. So masa kita nak tanam ni eh. So kita masuklah tabur je baja wangi sebuk ni. Okey, kita boleh tabur dekat first akar yang kita nak tanam. Bila kita dah isi kita punya medium tu, kita tabur sikit dekat dia punya permukaan bawah dia. So kita tengok sikit tabur. Tabur dia 2 scoop. Okey. Okey, lepas tu kita gaul sikit bagi dia ada dekat permukaan yang first lah. Ni permukaan yang awal lah sebelum kita nak masukkan pokok. So ni sikit dah tabur. Tapi dalam medium yang asal sikit buat pun sikit dah masuk kan. Okey, kita letak. Okey, sikit nak susun pokok ni, sikit nak susun 3 pokok duduk di tengah-tengah. Ha. Okey. Weh, tak larat nak cakap ai. Sat ah, nak berhenti sat. Dengan pokok yang sikit tanam dulu. Yang dulu sikit tanam 4 pokok terus. 4 pokok tu dia bentuk segi 4. Lepas tu bila pokok tu dah besar sikit, sikit akan tanam keliling dia. Yang ni sikit nak tanam di tengah-tengah dia. So tanah yang ni korang buang je, tak ada masalah. Jangan takut, jangan takut. Buang je sikit. Lepas tu tanah yang kawan ni korang buang sikit. Okey, kenapa sikit nak tanam macam ni? Nanti, okey, kita tanam rapat ni, nampak eh. Dia tanam rapat sini eh. Pegang je tu. Okey, kita masuk ke tanah sikit yang sebelah sini. Siapa yang tengok live pagi ni dapat ilmu rahsia daripada sikit. Macam mana nak bagi pokok rimbun. Lepas tu nak strategi dia, strategi tanam. Okey, kau tengok ah. Pegang kuat macam ni ha. Biar dia duduk tengah-tengah. Biar dia duduk tengah-tengah macam tu, biar dia kapuh ataupun dia bertembung antara dua pokok ni di tengah-tengah. Dan kita masuk lagi satu pokok yang ni. Yang ni antara pokok yang lawa lah sebab dia banyak warna putih ni. Yang ni antara pokok yang lawa sikit dah. Tapi tengok tanah dia terlalu poros. Okey. Dan oh, nak terjatuh tanah. Okey, kita akan tengok akar dia. So sikit akan tanam di tengah-tengah macam ni, 3 pokok ah. Okey. Okey. Kita rapatkan dia macam ni. Okey, nanti bila dia dah tumbuh 3 pokok ni dah besar sikit dalam 2-3 bulan, kita akan tanam pokok yang kecil pula di keliling dia, di keliling pasu.
So akan nampaklah rimbun. Okey? Nampak tak dia punya cara dia? So sikit akan masukkan tanah ni, bagi penuh. Okey, kalau tengok dia punya batang atas dia tu yang warna koko tu, dia berada di bibir pasu tau. Dia sama level dengan bibir pasu. Yang tu sebab dia nanti bila kita siram, dia tak akan bertakung air dekat dalam tu, ataupun dia tak, dia air tu akan turun ke bawah sebab dia ada tinggi sikit keadaan dia. Kalau kita tanam pokok ni duduk dalam pasu tu, dalam, berada kat dalam, jadi air tu dia akan bertakung dekat bawah dan pokok kita akan cepat lemas. Lepas tu dia akan cepat layu sebab akar tu membusuk. Pokok beki ni dia tak boleh akar dia berada dalam air tu lama. Nak kena bagi dia duduk tinggi sikit dia punya akar dia tu. Okey, kita tengok sikit tanam. Tapi kalau macam kita tanam tinggi ni, bila kita nak menyiram, kena pakai yang alat tu, yang apa, macam shrink tu, yang shrink besar tu kan. Kita siram macam tu. Okey. Alright. So kalau tengok sikit dah tanam 3 pokok di tengah-tengah. Lepas tu sikit akan bubur tanah tu, bagi keliling macam ni. Jadi yang pokok yang sebelum ni dah ada 6 pokok dan kita dah besarkan dia selama 4 bulan. Lepas tu sikit cucuk lagi 2 pokok selepas tu. Yang ni sikit nak tanam, bagi dia 3 pokok dulu. Lepas tu sikit akan cucuk lagi 4 pokok kat keliling dia. Tengoklah 4 ataupun 5 pokok kat keliling dia. So biar yang ni besar dulu. Okay, nampak lah. So sangat senang saja. Okey, kalau tengok dia punya kedudukan pokok tu sama bibir dengan pasu. Sama tinggi bibir pasu. Nampak ah? Kedudukan pokok tu sama bibir dengan tinggi pasu ni. Bibir pasu. Okey, nampak ah? Okey, right. Okey, ada soalan tak? Ada soalan tak? Nak satu berkin. Nak tanya kalau daunnya macam bergulung sikit tu kenapa ya? Nanti boleh ambil gambar pegang macam ni. Okey, so ni 3 pokok ah. So ada 3 pokok di tengah-tengah. Nanti bila dia dah tumbuh, bila dia tumbuh yang ni dah besar kan, dah tinggi ni, kita buat pengiraan dalam 3 bulan lagi pokok ni dah tinggi ni. Okey. Okey, so sikit bajet tinggi ni. Jadi nanti kita akan cucuk lagi dekat tepi ni. Dalam 3-4 pokok ni. Kat keliling dia ni. Nampak ah? Dekat tepi-tepi ni. Jadi so akan nampak penuh satu basuh ni. Alright. Faham tak? Lawannya buah banyak. Macam tu lah cara dia. Kalau tanam sepokok saja, bila nak nampak cantik? Kita tanam nak bagi nampak cantik. Okay? Alright. Faham ah? Okay. Macam mana kita nak tambah selepas ni? Bila kita dah tanam 3 pokok, pokok tu dah besar. Pokok tu dah besar macam yang sikit punya yang ni kan? Yang ni yang dah besar ni, yang ya sikit tanam 4 bulan ni dah besar. So yang ni dah tinggi nanti, macam mana kita nak tambah? Cara dia nanti bila pokok yang kita beli tu, kita kena ambil pisau, potongkan sikit dia punya tanah tu, bagi kecil sikit, bagi jadi bentuk petak pokok tu. Buang sikitlah akar-akar dia dengan tanah dia. Lepas tu kita akan masukkan di tepi-tepi ni. So kena buang sikit tanah dekat dalam pasu yang asal tu. Jangan risau tak mati. Ni sikit baru tanam. Kalau tengok yang ni, kalau tengok yang ni, sikit baru tanam 2 minggu lepas kot. Tak silap. Ni yang ni. Kawan ni. Lindung pula ni. Ni kawan ni. Pokok kecil yang ni. Yang ni sikit baru tanam 2 minggu lepas ni. Yang ni. Kawan ni. So sikit bubur 2 pokok. Nanti nak tambah lagi 2 pokok belakang dia, bagi dia rimbun. Okay. Tu cara dia. So kena buang lah tanah yang asal dia tu, bagi boleh masuk dekat kita punya ruang yang sempit ni. Faham tak? Nanti. Sebab tanah tu kan bulat kan? So kita potong dengan pisau, bagi dia bentuk boleh masuk dekat ruang yang sempit ni, dan kita tanam kat sini. So kita masuklah tanam kat keliling ni nanti. Okay, nampak ah? Faham ah? Pertama, untuk pokok berkin ni, dia akan ada masalah bintik-bintik warna coklat pada permukaan warna putih ni. Yang ni disebabkan kulat. Kalau tengok ni kan, bintik-bintik coklat warna koko ni disebabkan kulat. So daun ni sikit simpan untuk nak tunjuk live ni, nak tunjuk dekat video ni macam mana bintik-bintik yang warna koko ni, dia akan apa, mengurangkan kecantikan pokok lah. Sebab dia keluar macam jerawat kan dekat sini kan. Dia akan keluar warna koko tu. Bintik-bintik ni disebabkan kulat, ras, karat lah, karat.
Okey, cara dia memang sikit akan sembuh. Kalau pokok tu tak jaga langsung, lagi teruk dia punya karat tu. Kalau korang tak sembuh langsung, biocontrol, macam sikit-sikit akan sembuh ni. Biocontrol ni sikit akan sembuh dalam seminggu sekali. Sikit akan sembuh pada permukaan daun. Lepas tu, permukaan bawah daun pada waktu petang. Lewat petang kan, kita akan sembuh. Tapi kalau pokok tu duduk dalam rumah, sembuh waktu pagi. Keluarkan pokok tu sembuh, ataupun kalau tak keluarkan tu bagi dia kering. Baru kita simpan dalam rumah. Sembuh-sembuh, bagi dia kering. Jangan kita sembuh petang, malam sakit sejuk, nanti dia kita risau-risau kulat tu akan tambah lagi. Sebab dia kulat ni dia akan membiak pada permukaan daun yang basah. Okey? So kalau boleh kita sembuh biar permukaan daun tu dia kering, lepas tu baru kita masuk dalam rumah. Sama juga dengan menyiram. Jangan siram berkin, guna air klorin, lepas tu siram pada permukaan daun. Jangan. Kalau nak siram, siram dekat tanah dia saja. So kalau korang nak bagi dia minum, bagi dekat dia punya akar saja. Yang tu kena faham. Jangan siram air pada permukaan daun pokok berkin. Nanti dia akan jadi coklat hitam, ataupun dia akan jadi warna koko yang kulat tu. Okey, so sikit gunakan biocontrol. Okey, cara dia sikit bancuh sikit. So sikit spray ya. So ni sikit dah ada bancuh dah ni biocontrol ni. So biocontrol ni dia punya bau dia bau tumbuhan lah. Sebab kita buat daripada dalam ni ada cuka kayu, ada citosan, ada neem, ada tembakau. Okey. Jadi dia boleh guna untuk serangga, dia boleh guna untuk kulat. Yang sikit tunjuk yang daun berkin yang warna koko tu dia kulat lah, disebabkan kulat. So kita akan tadi sikit dah goncang, tunjuk sekali, goncang dulu sebelum guna. Lepas tu kita ambil lebih kurang satu tudung ni. Satu tudung ni warna dia pun warna hitam. So dia organik ya. Jadi kita nak guna dekat rumah pun tak ada masalah. So air dia, so sikit tunjuk ni pekat sikit macam ni. Okey. Air dia lebih kurang dalam kalau 5 ml tu 1 liter air. Yang ni sikit saja yang baca pekat lagi sikit siram balik sebab air tak ada dekat sini. Sikit tunjuk ya. Okey. Goncang, lepas tu kita spray lah pada permukaan daun kita eh. Okey, kita spray ni sikit, spray sikit ni sebab sikit macam pekat eh. Eh mati pokok sikit ni. Ni pokok yang baru tanam pun kita boleh spray. Okey, ni untuk biocontrol. Lepas tu soil treatment eh. Selepas kita tanam, ya, ni soil treatment. Lepas kita tanam, kita akan siram, wajib siram sekali dengan soil treatment pada awal-awal tanam. Lepas tu korang buatlah rutin. First masa tanam tu kena siram. Jangan tak siram. Lepas tu siraman tu kita pakailah soil treatment. Okey. Soil treatment pun sama, 5 ml untuk 1 liter air ataupun 1.5 liter air, botol mineral besar tu. So ni sikit bancuh soil treatment ni ya. Soil treatment ni untuk rawat tanah. So kalau tanah kita tu ada serangga dalam tanah, macam nematod apa semua, dia boleh rawat. Lepas tu kalau serangga apa dalam tanah tu ada saki-baki metabolik, hampas metabolik, benda yang bahaya, dia pun akan serap benda tu. Okey, so dia akan rawat kita punya tanah. So kita bancuh. So warna dia koko sikit, bau dia macam masam-masam sebab dalam ni dia ada mikrob. Jadi mikrob ni akan rawat tanah. So kita akan siram sikit je ni ya. Siram pada permukaan atas tu, bagi kena dekat batang pokok yang kita baru tanam tu. Okey. So jangan siram dekat daun dia. Siram dekat dia punya tanah saja. Boleh nampak lah sikit buat. Okey, sikit tak mahu siram banyak, sehari nak angkat payah. So tu sikit tunjuk contoh je. Okey, boleh nampak. Lepas tu korang jangan risau, boleh je guna sikit punya, ataupun sebelum siram tadi boleh je guna baju wangi sebut ni untuk satu layer dekat permukaan atas dia. Okey, satu layer. Okey, nampak lah. Sikit buat satu layer, boh satu skop pun dah cukup. Okey, boh satu skop cukup. Lepas tu kalau korang nak siram dulu pun boleh, kalau selepas tu korang nak siram pun boleh, tapi eloknya selepas tabur lah. Macam tadi dah tabur, lepas tu siram lah. Dah tabur baja wangi sebut tu siram, bagi dia masuk dalam tanah kita tu.
dan dia akan pergi ke akar tu. Nanti pokok akan terus ambil makanan melalui baja wangi sebut. Tapi jangan buat, kalau baja lain sikit tak berani nak suggest lah, pasal takut dia kuat tau. Takut dia punya baja tu, dia punya sebab baja ni teknologi dia lain-lain. So bukan sikit kata baja orang lain tak elok, tapi sikit takut baja tu dia punya kandungan dia tu terlalu kuat. Kalau korang bubuh masa awal pokok tanam ni, takut dia terbakar. Tapi baja sikit, insyaAllah korang nak bubuh masa nak tanam pun boleh, selepas tanam pun boleh. Okay, so tak ada masalah. So ni baja sikit tabur. Lepas tu yang ni baja ni sikit akan tabur, macam hari ni sikit tabur. 2 minggu lagi baru sikit tabur lagi baja wangi serbuk ni. Okay, nampak ah? Boleh faham ah? Lepas tu, kalau korang nak sembuh terus baja wangi folia. Ni folia, ni dia punya booster dia. So sikit goncang, ni baja wangi folia. So yang ni sikit akan buat seminggu sekali. Ni, memang best bau dah. Wangi eh, wangi, memang wangi eh. Ni baja wangi folia. So kalau nak dapatkan kedua-dua baja wangi ni, boleh dapatkan daripada JJ sikit. Memang bau dia memang sedap lah, siapa yang pernah guna yang folia ni kan. Jadi kalau kita sembuh dalam rumah, memang best lah. Bau wangi lah, memang wangi. Sebab kita pakai ekstrak daripada bunga-bungaan. Lepas tu, okay, dah, sikit dah kongsi dah penjagaan, rawatan tanah. Lepas tu baja wangi serbuk dengan baja wangi folia. Dan ada satu penambahan lagi yang sikit guna, iaitu single AB, baja yang cecair ni. Okay, yang ni dia nak bagi orang kata apa, booster lah pokok ni, lagi cepat besar lagi, bagi dia nak laju lagi kan. Kalau kau nak guna, guna, tak guna pun tak ada masalah. Yang ni sikit guna seminggu sikit akan guna sekali baja ni, ataupun dua kali, tengoklah. Yang ni kita bancuh dan siram pada tanah. Kalau kau nak guna, guna, tak mau guna terpulang lah, tapi sikit guna. Jadi kalau tengok, 4 bulan akan dapat hasil macam ni. Okey, 4 bulan akan dapat hasil macam ni. Ya ni, memang insyaAllah puas hati lah. Bagi sikit, alhamdulillah lah, puas hati lah. Sekitar 6-4 bulan boleh dapat hasil philodendron berkin yang gemuk ni lah. Okey, so sekarang ni sikit nak jaga daun dia, tak mau bagi dia kena kulat lah. Yang tu yang penting, sebab sekarang pun musim hujan kan. Alright, ada apa-apa soalan lagi yang sikit tak jawab lagi? Okay, so sikit dah beritahu macam mana nak bagi, sebab apa kita bagi. Warna putih ni, dia akan keluar dengan banyak kalau kita letak tempat yang cahaya terang. Kalau kita letak tempat redup, dia akan kurang warna putih tu. Jadi pokok berkin ni dia suka cahaya yang cerah. Kedudukan dia tu kena letak dekat kawasan tingkap, kawasan yang cahaya pagi, kawasan cahaya tu masuk banyak sikit. Yang tu dia nak berkin, sebab nanti warna putih tu akan kurang kalau kita letak tempat yang redup. Okay, sebabkan cahaya, colour dia akan berubah. Okay, okay, terima kasih kerana telah menonton sikit punya video sikit. So video yang sikit aja macam mana tanam philodendron berkin. So alhamdulillah, dengan ilmu yang sikit kongsikan ni, korang boleh aplikasikan dengan tanaman korang. So sikit harap tanaman korang akan dapat subur macam mana tanaman sikit ni. So sangat-sangat best bila dapat tanaman yang subur. Jadi insyaAllah sikit akan kongsi lagi ilmu dengan korang. So jangan lupa subscribe sikit punya YouTube, dan jangan lupa share sikit punya YouTube, dan komen lah dekat bawah, komen yang baik-baik kepada sikit. InsyaAllah sikit akan kongsi lagi ilmu kepada korang berkenaan dengan tanaman indoor plant. Alright, jumpa lagi di video seterusnya.